Aku tengok cerita Bombshell ni kan, aku macam teringat filem siapa direct ni, filem The Big Short. The Big Short dia filem biopik juga, tapi dia punya gaya penceritaan filem tu dia tak macam filem biopik tau. Dia cerita dengan santai tau. Dia set bagi tahu lagi, okey, benda ni tak tak terjadi pun dekat dekat dunia sebenar, dalam cerita sebenar apa semua. So macam dia bagi tahu dekat orang, okey, this is a film based on real scandal, based on the real scandal dekat US dulu. So tapi dia punya penceritaan dia tak fokus sangat pada reality. Dia buat macam ala-ala fiction sikit, tapi it's a reality. Dan even pelakon pun, okay, contohnya watak Charlize Theron, watak Megyn Kelly ni memang ada, watak Gretchen Carlson yang dilakonkan oleh Nicole Kidman pun ada juga dalam dunia tu. Dan cuma watak Margot Robbie, watak Margot Robbie sebagai Kayla Pospisil, dia ni watak fiction dalam filem ni. Mungkin dia nak tunjukkan watak ni sebagai penggerak cerita untuk filem ni lah. Okey, poin utama cerita ni adalah sexual harassment. Kita akan menyelami dunia dalam syarikat Fox News, di mana CEO dia, Roger Ailes dulu, yang dilakukan oleh John Lithgow, telah melakukan sexual harassment kepada staff-staff ataupun pengacara-pengacara dalam Fox News, pengacara-pengacara perempuan dalam Fox News. So macam dia tunjukkan kalau setiap kali kalau perempuan-perempuan ni dia nak naik, dia nak dipromote ke ataupun dia nak naikkan diri sendiri ke, dia kena memberikan sesuatu kepada CEO dan mungkin kepada kawan-kawan CEO ni. Dia akan bagi ni, setiap perempuan kalau nak naik kena serahkan tubuh lah kepada bos-bos diorang ni. Okay. Benda ni nampak macam simple ya, tapi sebenarnya ni this is quite a serious issue juga tau dekat dalam dunia ni. Bukan dekat US je, even dekat Malaysia pun ada benda-benda macam ni. Wallahualam lah, aku tak tahulah. Tapi it's a serious issue apa yang dia cuba bawakan. Tapi cara dia orang bawakan isu ni sangat santai, sangat macam ada sikit komedi juga dalam filem ni. Dan memang untuk orang yang macam tak suka filem biopik pun mungkin akan suka filem ni tau. Sebab kalau orang yang tak tahu pasal skandal ni, dia akan tengok macam cerita ni macam fiction je kan, macam tak betul je. Tapi tak, cerita memang betul. Cuma mungkin dia punya penceritaan dia tu lah, penceritaan dia tu dia buat secara santai, dia buat secara relax je. So, dan macam okay, daripada segi lakonan pula, Charlize Theron ni aku tak tahu dia boleh tak aku cakap gini, apa ni, chameleon actor, method actor. Sebab setiap watak yang dia bawa, dia bawa semuanya lain. Even watak Megyn Kelly yang dia cuba bawa ni pun, dia cuba 100% menjadi Megyn Kelly. Dia ubah muka dia, dia siap boleh ubah intonasi suara dia dan cuba bawa watak Megyn Kelly ni sebaik mungkin, dan yes, dia berjaya. Itu sebablah dia boleh tercalon sebagai best actress untuk apa ni, Oscar tahun-tahun ni. Dan memang dia bagi aku apa ni, MVP untuk filem Bombshell ni memang memang Charlize Theron ni lah. Memang amazing gila cara dia punya lakonan dia. Dan apa ni, yang lain-lain pun okey. Nicole Kidman pun bagus. Margot Robbie ni kita nampak dia macam biasa-biasa je kan, pelakon biasa-biasa, pelakon hot yang biasa-biasa. Tapi Margot Robbie ni power gila tau. Dia banyak gila filem yang dia dah berlakon sekarang. Dan watak-watak dia pun okay, macam Charlize Theron, dia ubah muka apa semua. Tapi Margot Robbie ni tak tau, dia just bawa je diri dia, tapi dia bawa karakteristik yang lain. So setiap filem dia bawa tu pun dia bawa watak yang lain, dia bawa karakteristik yang lain. Nampak macam sama, mukanya dia tak ubah apa sangat, tapi karakteristik dia semua lain. Ini yang special dengan Margot Robbie tau. Orang tak nampak sangat tau. Orang nampak macam dia nampak hot lah apa semua kan. Tapi tak. Dia bukan setakat pada rupa je. Dia memang berbakat Margot Robbie ni. Dan John Lithgow jangan cerita lah. This is very legend. Dia ni memang legend. Dia bawa watak Roger Ailes ni pun macam memang aku tak kenal lah Roger Ailes dalam dunia betul. Aku pun tak follow sangat skandal ni. So macam, tapi bila dia tengok dia bawa, kita dapat merasai lah watak yang dia bawa tu.
Okay, overall filem ni memang best. Filem ni memang, ini pun antara filem yang agak lewat juga aku tonton kat wayang lepas dia dah berapa lama keluar. Tapi memang aku nak sangat tengok cerita ni. Aku suka sebenarnya cerita biopic ni walaupun aku tak follow real life punya isu. Tapi untuk filem, dari situ lah kita follow real life isu daripada filem macam ni kan. So itulah, apa, korang boleh try check out filem ni dan boleh tengoklah pendapat korang sendiri macam mana. Okay, apa-apa pun, tunggu aku punya next review. So korang boleh tekan butang subscribe dan tekan butang loceng untuk follow aku punya apa-apa update lah. Okay, thank you. Assalamualaikum.